Alhamdulillah kita kembali bersama di Rampai Pagi. Ya. Sekarang kita sudah pun masuk ke jam 8.33 minit pagi. Jadi dalam segmen sayang anak ibu bapa pertama kali mm. saya dalam segmen ini uh, menarik sekali mengenai dengan gaya keibu bapaan dalam membentuk kesihatan mental kanak ke Baik dan juga alhamdulillah ya bersama kita pada pagi ini akan menyentuh dengan tajuk kita yang mm. cukup menarik juga khususnya bagi ibu bapa yang mungkin baru menimang anak ataupun cahaya mata ataupun menjadi uh, seorang uh, ibu dan juga bapa uh, ada sahaja halangan tapi perlu kita pelajari hmm. dan di ruangan kita di rapat pagi ini insyaAllah akan lebih lagi memudahkan kita ini memahami anak-anak kita ini. Dan Aha. Alhamdulillah bersama kita itu yang mulia Tuan Haji Mohd Daniel Azizi bin Haji Mahadi, Psikologis Klinikal sudah pun bersama kita pada pagi ini Mahira. ya Mahira. Iya, Assalamualaikum Tuan. Assalamualaikum. Apa khabar? Apa khabar? Sehat ya? Sehat. Hmm. sedikit sejuk kan dalam studio. Ya, ha. <laughs> <laughs> Jadi satu lagi um, apa ni satu topik yang cukup menarik lah berkenaan dengan gaya keibatan Ibu bapaan dalam membentuk kesehatan mental kanak-kanak. Jadi memang peranan ibu bapa uh, dalam niatan ini membentuk kesehatan mental anak-anak ini uh, bukanlah sesuatu yang baharu tapi itulah sebenarnya pendekatan ini, ini dibuat seiring dengan perubahan zaman. Jadi mm -hmm. untuk Pertamanya mungkin kita terus saja bersama dengan Tuan Haji Muhammad Daniel Azizi. Apa sebetulnya yang dimaksudkan dengan gaya keibubapaan? Mungkin dapat dikongsikan. Silakan Tuan. Um, sejadinya um, gaya keibubapaan ini uh, secara amnya uh, ia termasuk um, merangkumi semua lah ha, cara mm -hmm. seorang babu atau babah itu mm -hmm. uh, mendidik anak dorang yeah. uh, ataupun kalau uh, apa tu uh, cara dorang membesarkan dari kecil hinggalah dorang um, dewasa Okay, ia merangkumi cara dorang berinteraksi, uh -huh. cara dorang mencurahkan kasih sayang, ha, memberi larangan dan juga memberi sokongan emosi lah. Ha, so memang um, gaya keibuan ataupun bahasa Inggerisnya um, parenting style ni ia memang penting sebab banyak kajian yang menunjukkan apa uh, tu kalau kanak-kanak itu -kanak uh, dibesarkan dengan gaya keibuan yang sehat ha, dan yang dan yang optimal dan uh, akan membesar menjadi seorang dewasa yang lebih resilient, yang hmm. lebih tahan lasak hmm. dan inilah um, asas um, asas yang diperlukan untuk kesihatan mental yang sihat. Hmm. Baik bila tu menyentuh tentang asas berkenaan, ingin juga kita mengetahui apa sebenarnya asas tersebut bagi keibubapaan uh, berkenaan. Okay, so um, kalau kita ni macam uh, melihat uh, melihat video YouTube ke social media uh, ataupun kalau kita ni membaca buku-buku parenting uh, uh, memang sebenarnya banyak Uh, apa tu cara ketani uh, apa tu memang banyak gelaran yang dipanggil ada yeah. yang macam helicopter parenting kalau kita pernah mendengar oh. ah tiger parenting Gentle yeah. parenting ah. yeah. tapi secara Amnya, um, ha? kata ni boleh am um, lihat gaya ibu daripada dua dimensi. Okay, mm. salah satu daripadanya adalah demand ataupun tuntutan yang ibu atau bapa tu berikan arah anak. Mesti mm. ialah ha, so ani artinya berapa banyak larangan atau peraturan yang diberikan. Mm. Ha, so pasal ke, kalau kebanyakan ibu bapa memang ada expectation kan arah anak orang, mm. so orang mesti ada ani, anda boleh buat atau mesti Betul. skoran ni, anda boleh mm. fail. So ani salah satu daripada yang kata ni mahu fahamkan dahulu. Mm. Mm. Yang keduanya juga adalah daripada segi um, responsiveness tu orang tu. Ah. so kalau kanak-kanak itu memerlukan sesuatu, um, berapa banyak ibu atau da bapa dorang dapat respon kepada kehendak atau kemahuan dorang. Hmm. Kemahuan ini bukan sahaja maksudnya daripada segi barang-barang um, ataupun hmm. material sahaja, hmm. ha? uh, bukan bukan maksudnya mainan atau duit sahaja tapi ia juga uh, merangkumi Uh, kalau orang mau macam meminta manja arah babu atau bapa orang hmm. atau mau meluangkan masa so ani hmm. pun responsiveness lah hmm. Hmm. kebanyakan ketani ibu bapa selalu mikirkan kalau ada yang jenisnya yang strict saja ataupun ada jenisnya yang responsif saja tapi sebenarnya ia gabungan daripada dua-dua faktor anilah mm. ketani dapat memahami lagi macam mana ibu ataupun bapa tu dapat uh, apa tu uh, mendidik anak orang hmm. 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 Alhamdulillah. Jadi itu antara asas uh, ke ibu bapa anak, nyata daripada segi tuntutan dan juga responsif jadi uh, telah kita ketahui tadi uh, apa yang maksudkan dengan gaya keibubapaan jenis-jenis ah, keibubapaan, mesti ada jenis-jenisnya, mungkin dapat dikongsikan bersama kita juga penonton kita. Jadi kalau kita ni melihat daripada um, dua dimensi tadi, Atuk, kita mm. ni ada empat kategori keibubapaan okay? mm -hmm. so mula-mula sekali kalau um, ibu ataupun bapa tu ia jenisnya high demand ha, tuntutan hmm. yang tinggi tapi respons yang rendah jadi soalnya ani yang tadi panggil strict parenting leh, kan? hmm. ha, so apa sahaja yang dimahukan oleh ibu bapa tu anak mesti buat, ini tidak boleh dipersoalkan, ini tidak boleh di Lawan lah kiranya hmm, hmm. So ani kita panggil um, Authoritarian parenting Dalam bahasa Inggerisnya lah ha? So Soalnya kalau kanak-kanak yang macam mana orang akan patuh pulangan Mendengar peraturan apa semua Akan tetapi um, Yang permasalahannya sekarang Mereka ini selalu um, Merasa uri semasa dorang basar. Mm. Aa, bersama dorang ni jenisnya yang payahkan untuk berfikiran um, kreatif ataupun outside of the box Pasal mm. mengapa dorang dari damit sudah kena didik untuk ikut sejak arahan hingga mm. dapat membuat pilihan sendirilah. Mm. Aa, so, ini yang uh, sudah dorang basar sekarang. Kesannya Hmm, Kesannya tu. Mm, kesannya tu. Mm. So, dorang dapat ikut peraturan tapi dorang sendiri susah untuk membuat pilihan ataupun ada autonomi sendirilah. Mm. So, itu gaya yang pertama. Mm. Gaya yang kedua adalah yang lawanannya. Kalau kalau ibu seorang ibu atau bapa tu, ia punya demandnya tu rendah, tapi nya ia punya respon tu terlebih tinggi. Jadi ani kita ni panggil ia sebagai permissive. So apa maksudnya permissive? Ini artinya anaklah yang mengontrol segala-galanya. Hmm. So kalau kita ni melihat yang kanak-kanak yang kita panggil macam gawok, nakal hmm. atau spoil, so kebanyakan ibu bapa akan membuat gaya ke ibu bapa macam ni. Pasal mengapa kebanyakan ibu bapa yang membuat macam ni, orang takut melihat anak orang itu marah takut melihat anak orang tu menangis, orang mm -hmm. kusut, takut kadang stres. Mm. So, orang akan cuba as much as possible avoid lah ha mm. daripada uh, situasi itu daripada berlaku. Mm. Jadi,nya kebanyakan kanak-kanak yang dididik macam ni sudah orang besar sekarang susah untuk menjalinkan hubungan yang berkualiti pasal hmm. dorang saja yang misi luruslah kiranya hmm. so pasangan hidup dorang kawan-kawan dorang lama-lama akan menjauhkan diri atau memulaukan bis dia ni hmm. bukan itu saja kalau masa dorang kena masukkan arah tempat situasi baru macam tempat kerja hmm. atau masuk universiti susah untuk orang adaptkan diri orang tu. Pasal kalau kita dapat bayangkan kan kalau orang saja rasa misi orang lurus, hmm. memang susahlah untuk bekerja sama orang macam mana ni kan. Hmm. So lama-lama kalau sudah kena pulau kan, orang suka orang terpaksa bersendirian, memang kesihatan mental orang itu akan terjejas lah. Hmm. Nah, yang nombor tiga nya, kalau demand sama respon itu kedua dah rendah, ani yang ketani mau cuba untuk avoid as much as possible. Pasal ani artinya kanak-kanak itu -kanak terabai. Hmm. Apa saja kelakuannya, baikkah, burukkah, indah kena bagi perhatian ataupun indah kena layan lah. Hmm. hmm. So ani boleh dikategorikan sebagai salah satu penderaan emosi pulangnya. Hmm. Nah, jadi kalau kanak-kanak macam ani, orang rasa ibu sama bapa tu indah ada dia orang terpaksa Uh, berdikari sendiri. Jadi mm -hmm. orang jenis yang akan membesar lebih matang, cep lebih cepat matang kalau dibandingkan sama kanak-kanak lain. Mm -hmm. Akan tetapi orang ini juga akan lebih cenderung untuk termasuk dalam kegiatan yang berisiko tinggila. Mm -hmm. mm -hmm. Dan yang last sekali adalah um, kalau demand sama respon itu kedua-dua tinggi dan seimbang. Jadi ani yang ketami mahukan mm -hmm. sebab ani yang paling optimal untuk kanak-kanak Tapi mm -hmm. nya difahami kebanyakan ibu bapa memang susah untuk membuat um, uh, gaya ibu bapa atau parenting style yang aneh sebab ia memerlukan masa tenaga dan kesabaran yang tinggilah hmm. tapi memang kajian melihatkan kalau ibu bapa menggunakan gaya keibubapaan yang um, apa tu namanya autoritatif hmm. kanak-kanak atau akan membesar menjadi seorang yang um, berkeyakinan tinggi hmm. uh, lebih resilient ap apabila menghadapi cabaran hmm. dan juga mempunyai kesihatan mental yang sihatlah hmm. hmm. baik ah, tuan ini menyentuh tentang terabai berkenaan. ini bagaimana hmm. ibu bapa gaya ibu bapa apa ni parenting berkenaan? adakah Uh, bagaimana? Ianya memarah apa ni? Uh, lebih uh, kah ataupun hmm. macam mana? Ia terabai ni maksudnya lebih dapat so, dikongsikan lagi. Jadi kalau maksudnya terabai tu sebab kalau kita ni fikirkan ia strict kan. Kebanyakan parents ha, kalau orang strict tu bukannya orang saja-saja mau straight. Dorang sebenarnya uh, dia ismi datang daripada uh, daripada tempat yang baik lah. Hmm. Masa dorang mau anak dorang itu fail, inde mau hmm. gagal, ataupun dorang inde mau anak dorang itu sakit. Hmm. Jadi banyak larangan di bagian ni atau supaya orang indah sakit indah gagal tu so ani cara orang melihat kasih sayang tu hmm. tapi kalau terabaya ni apa saja kanak-kanak buat atuh, kena biarkan. biarkan, saja oh. kan artinya orang indah merasa macam mana kasih sayang tu sebab kalau strict nada ataupun kalau orang apa tu respon dari ibu bapa tu pun adalah soal itu maksudnya terabayatlah. Iya, Alhamdulillah. Jadi kalau kita dapat hmm. uh, apa memberikan soalan tambahan lah kepada tuan-tuan uh, Haji Muhammad Daniel. Hmm. Kalau melihat dia ya, uh, pada zaman dulu, mungkin kebanyakan uh, gaya ke ibu bapa itu lah, lebih kepada autoritarian bererti hmm. ya. Uh, jadi macam mana kalau uh, menurut uh, daripada tuan perbezaan dari segi Uh, gaya ke ibu bapaan kalau dulu itu berbanding hmm. kepada sekarang itu lah. Hmm. mana? mesti ada perbezaan. Memang ada perbezaan lah, lah. Hmm. sebab um, ketani mesti fahamkan yang sebenarnya um, kalau sudah, sudah ketani menjadi ibu ataupun seorang bapa tu, ketani indah apa tu namanya, ketani indah dapat benda itu naturally. Ya. Betul. Ketani akan mempelajari benda itu daripada peristiwa ataupun cara ketani dibesarkan sendiri. Mm -hmm. Jadi, macam yang um, Puan cakap tadi itu, kalau masa dulu-dulunya, kebanyakan ibu bapa lebih kepada authoritarian. Mm -hmm. Jadi, ada juga yang sekarang ini yang menyeleweng ke Other side lah, orang mm. terlampau jadi permissive terpulang. Nah, mm. ha, sebab orang masa orang dibesarkan itu, orang rasa um, masa kalau ibu atau bapa tu terlampau strict, dia rasa kurang menyenangkan, mm. jadi macam trauma lah tu kiranya. Mm. Yeah. Jadi sudah besar ibu atau bapanya, orang jadi terlampau jadi permissive terpulang. Mm. Ha, respon tu terlampau tinggi, macam saya beritahu Tadi orang indah mau anak orang tu rasa indah senang, mm. indah mau rasa kusut, mm. indah mau rasa. Mm. Tapi memang dalam kehidupan ini memang benda ni semua akan di alami lah oleh kanak-kanak itu. Hmm, Jadi perlu ada keseimbangan lah daripada hmm. ibu bapa dan juga anak-anak. Dan juga di kesempatan ini kita kongsikan sedikit ya, uh, sedikit uh, kupasan hmm, menyentuh hmm, tentang uh, empat uh, apa ni, jenis keibubapaan berkenaan sebentar tadi ya, iaitu yang pertama auto autotriterian ya, hmm. uh, seterusnya authoritarian, okay. uh, aktif yeah. ya. Dan seterusnya terabai dan juga <laughs> permisif. Yeah. Kita boleh Uh, saksikan ya uh, di kancah TV hmm. sekarang ini sedikit uh, pengusian hmm. apa yang disentuh oleh uh, Tuan Haji Muhammad Daniel sebentar tadi ya kita memerlukan uh, sebenarnya yang optimum adalah authoritative hmm. ya, uh, untuk seimbang menyeimbangkan seimbang lagi. Uh, pendidikan anak-anak uh, dan juga pencapaian kita ini ini ya uh, memang tidak dapat dinafikan perkara berkenaan autoritarian dan juga permisif ini ada juga masih lagi di zaman sekarang ini tapi hmm. yang amat penting adalah untuk kita ni jangan pula hinggakan ianya berada di tahap yang terabai. Mm, mm, betul sekali. Jadi uh, mungkin tuan dapat mengongsikan uh, mungkin ada beberapa tips untuk memperbaiki gaya ke ibu bapa anak ini. Kita dapat dikongsikan okay. tuan. Jadi um, salah satu daripadanya adalah uh, untuk ibu atau bapa tu sendiri supaya amalkan um, kawalan dirilah. Mm. Jadi kalau orang sudah um, menghadapi situasi di mana um, anak-anak atau membuat benda yang mungkin orang macam Inda mau ha? atau orang rasa macam menguji kesabaran orang. Mm -hmm. Mungkin ada baiknya daripada, daripada ibu atau bapa tu reaktif terhadap situasi itu, orang terpaksa. Tenangkan dulu diri orang hmm. tu Fahami dari mana datangnya anak itu lah. Ya, ya. uh, mungkin mungkin kadang-kadang ada kalau kita ni nampak kanak anak itu ada terpacah benda macam terpacah gelas air hmm. kan dia. Ya. Ya, ya. ya. Tapi mungkin kanak-kanak itu sebenarnya mau bagi kita ni aingat tu. Hmm. Tapi kalau kita ni sudah marahi orang dari awal, hmm. orang akan rasa takut lah ha, hmm. untuk meluangkan masa tu. Hmm. Jadi uh, kalau mula-mula amalkan kawalan diri. Yang nombor dua juga. Um, semasa menenangkan diri itu cuba tanya um, cuba seorang ibu ataupun bapa tu cuba tanya diri sendiri apa sebenarnya anak itu buat yang membuatkan orang marah pasal kadang-kadangnya mengapa orang marah itu bukan disebabkan anak tapi daripada tekanan-tekanan yang lain betul, daripada betul. kerja daripada masalah kewangan hmm. ataupun rumah tangga dan sebagainya jangan kadang-kadang kanak-kanak yang tertempias lah, ha, hmm, tekanan betul. atau stres itu hmm. yang nombor tiganya sebanyak mungkin cuba untuk menangani tekanan atau stres ibu bapa yang orang hadapi itu hmm. sebanyak mungkin lah. Hmm. Kalau rasanya masa itu mungkin bukan dalam apa tu status yang baik untuk meluangkan masa dengan anak, cuba untuk apa tu relax dulu lah dengan hmm. diri sendiri, cuba tenangkan diri sudah sudah diri itu rasa lebih sehat, kesihatan mental tu lebih sehat, barulah berinteraksi dengan lebih banyak dengan anak semasa hmm. itu. Dan yang last sekali. Kalau kemampuan ada baiknya untuk mengikutilah kelas bimbingan, atau ibu bapa hmm. ataupun menjalani terapi diri sendiri untuk menangani tekanan atau stres yang dihadapi. Hmm. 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 Baik, begitulah hmm. ya segi pengurusan beberapa cara untuk memperbaiki gaya keibubapaan hmm. berkenaan dan juga ingin kita mengetahui aa, dalam cara untuk kita memperbaiki itu. Ingin juga mengetahui punca uh, sebenar dari mana datangnya gaya keibu bapaan berkenaan. Hmm. Jadi uh, seperti apa yang saya kongsikan tadi sebenarnya gaya keibu bapaan ini ia bukannya datang terus atau uh, terus lah ha mm -hmm. so salah satu daripadanya adalah daripada personaliti ibu atau bapa tu sendiri kalau kita ni bayangkan kalau jenis personaliti ibu ataupun bapa tu jenisnya yang lebih tenang mm. ha mm. lebih penyabar memang senanglah untuk orang menggunakan apa uh, tu gaya keibubapaan yang mm. seimbang mm. ataupun autoritatif mm. tadi tu tapi kalau sudah pers uh, kalau sudah personaliti orang tu yang rasa mudah cemas rasa cepat marah jadinya mereka memang akan Uh, terlebih menyeleweng kepada yang eh, mm. yang otoritarian mm. ataupun yang permisif lah. Mm. Uh, itu salah satu daripadanya. Yang kedua macam saya kongsikan tadi, uh, macam mana mereka dibesarkan masa kecil. Ada jenis yang ikut bulat-bulat, tapi ada juga jenisnya yang mm. apa tu macam melawan balik apa mm. yang orang mm. uh, apa yang orang experience lah masa orang kecil itu. Mm. Yang yang tiganya, sama juga macam saya katakan tadi. Berapa banyak tekanan ataupun stres yang dihadapi oleh ibu atau bapa itu. Jadi pasal bukan maksudnya ketani misti seimbang saja 100% peratus indah. Uh, pasal uh, pasal kalau ketani manusia memang ketani ada tekanan, stres, yeah. atau ataupun ketani ada tekanan yang lain lah. Ha? Jadi indah akan mustahil memang walaupun kebanyakannya uh, memang orang sudah otoritatif, tapi ada yang kadang-kadang ter. Ja, um, uh, orang akan menjadi lebih strict, jadi lebih kepada mm. authoritarian. Ada yang akan ke bawah terpulang menjadi permissive. Orang mm. biarkan si anak orang pasal orang indah dapat handle anak orang pada masa itu. Mm. Atau mm. memang natural lah. Tapi nya kalau boleh dalam 10 kali dalam situasi macam tu, kalau boleh mungkin dalam 7 ke 8 kali lah kita ni mau seimbang sebanyak mungkin. Dan yang hmm. last sekali kali kalau kita ni lihat Daripada norma sosial dan budaya hmm. juga, pasal uh, memang banyak tekanan untuk ibu bapa supaya anak dorang tu berdisiplin dan mengikutkan peraturan. Jadi kadang-kadang ibu bapa rasa dorang terpaksa untuk menjadi lebih tegas, untuk menjadi lebih strict supaya dorang itu indah dinilai oleh orang-orang hmm. lain sebagai ibu bapa yang kurang baguslah. Hmm. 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 Jadi ini disebabkan oleh komuniti itu sendiri lah. Hmm. Itu kemudian ke ibu bapaan berkenaan mengubah cara apa ni pendidikan mereka kepada anak-anak ataupun jenis keibubapaan bapaan hmm. mereka. Jadi kalau mungkin ada juga dapat dikongsikan lah tuan daripada perspektif sekarang ini bagaimana uh, untuk ketahanan mendidik anak, -anak? malam sajalah dengan adanya teknologi zaman sekarang hmm. sukar untuk ibu bapa memilih yang mana satu untuk dilakukan. Adakah otor author, autoritarian ah. ataupun autoritative ataupun permissive kerana dikuatiri ada certain ataupun uh, beberapa situasi perlu menukar cara Gaya, okay. ke ibu bapaan hmm. berkenaan. Okay. Hmm. Jadi kalau kita ni melihat asas tadi bukan maksudnya um, kita perlu pada masa itu mungkin dia kita kita mungkin perlu strike ah ha, kepada anak-anak tu kita perlu demand Sesuatu daripada mereka. Akan tetapi memang masa kita ni memberikan peraturan hmm. bukan sahaja untuk kanak-kanak tapi untuk orang dewasa juga hmm. memang kita ia akan mengukir perasaan yang tidak nyaman kan? Hmm. Ha, mungkin orang akan rasa marah, mungkin orang akan rasa kusur. Ha. Jadi apa yang ibu bapa mesti buat ha, semasa dalam memberikan peraturan itu, orang hmm. mesti validate lah hmm. emosi itu. Ha, bukan maksudnya bah jangan tak didengar mesti ikut saja indah masa dia orang sedih hatu mesti juga di um, ketani coach them through it lah masa hmm. dia orang rasa marah masa dia orang rasa kusut masa dia hmm. rasa sedih kalau orang dia kena suruh buat apa benda hmm. yang orang mau buat hmm. itu hmm. ya alhamdulillah jadi itulah dia ya Aa, tadi kita telah mengetahui empat jenis keibubapaan Otoritatif authoritarian, uh, terabai dan juga permissive. permissive. Ha, jadi dan, kalau uh ha? ya saya tertarik juga saya teringat dengan pengusian daripada tuan Haji tadi. Kita tanya gaya keibubapaan yang helikopter hmm. <laughs> apa lagi tadi? Helikopter parenting, tiger, tiger parenting, yeah. gentle parenting. So semua ni hmm. memang uh, memang apa tu uh, tema yang digunakanlah hmm. untuk mendeskripsikan ha, untuk menerangkan apa yang ayat apa yang oh. saya terangkan hmm. tadi. Sebenarnya tadi iya ayat hmm. ialah perkataan lainlah sebut mengenai bagi empat jenis keibu bapaan berkenaan. Ya. Bagaimana pula uh, manusia ini? pelbagai ragamnya hmm. hati kita ni pun lain-lain rambut sama Masih -masih hitam adik beradik <laughs> memang sama tapi lain-lain <laughs> uh, apa ni personaliti mereka jadi ibu bapa adakah kesemuanya akan perlu untuk memilih uh, empat uh, gaya ke ibu bapa ataupun lain ya. anak lain caranya lain untuk caranya kita mendidik jadi uh, memang uh, uh, apa tu walaupun Uh, walaupun mereka adik-beradik ah ha? tapi cara ketani mendidik mungkin terpaksa berlainan sedikit oh. sebab kanak-kanak mm. ini bukan personaliti orang semua sama kan mm. jadi mungkin yang pertama ni mungkin terpaksa lebih kepada demand tapi mm. masih ada responsif atuh mm. apa yang saya apa yang ketani mahukan mesti ada dua-dua atulah oh. jangan ketani depend salah satu sahaja oh. ha. so mungkin ada kanak-kanak yang memang jenisnya sudah senang buhuri in perlu ketani naikkan lagi demandnya sekarang mm. makin bu. Uri sekarang, so, kita ni perlu lebih responsiflah kepada kemahuan orang tu supaya orang perlu menenangkan belajar macam mana untuk menenangkan Uri orang Betul. Oh. Jadi ini bergantung juga situasi Betul. tersebutlah ya hmm. untuk menggunakan gaya keibubapaan bapa ni. Jadi seperti telah dikosikan tadi kalau authoritarian, ayah lebih kepada tegas. Hmm. Lebih kita ni apa? Kita ni ibu bapa tu mau dirinya kita ni, ni ha, diikut, diikut cakapnya saja. tu. Ha, ha. jadi kita ni lebih patuhlah tu ah lebih kepada kepatuh. Dan kalau authoritative tadi, ia lebih seimbang. Ini yang digalakkanlah hmm. gaya ibu bapa ini lebih digalakkanlah kerana ia lebih kepada nyata ni partisipasi hmm. ibu bapa dan juga anak Kita ni sama-sama. Jadi ini lebih baguslah. Kalau tadi terabai juga ada. Jadi ia kira macam lapas tangan atau berangkai ya lah. urus sesendirinya ah. lebih kepada tu lebih terabai dan juga kalau permissive ia lebih kepada mengikut kehendak anak. Hmm, jadi memang bangku untuk kita mengenali gaya keibu ibu bapa. Anak ini jadi itu bergantung kepada diri kita nih lah uh -huh. uh, mana yang lebih sesuai. Tapi seperti yang dinyatakan tadi uh, ini bergantung juga kepada tuntutan dan juga respon. Jika tuntutan tinggi uh, dan juga respon tinggi ada gayanya. Uh, kalau sekiranya tuntutan apa yang kita ini rendah, jadi respon uh, rendah, jadi ada uh, gaya gayanya yang telah pun hmm. disediakan seperti yang kita uh, siarkan ataupun kita paparkan sebentar tadi. Ya. Betul. Menarik juga men dengan pengusaha betul gaya kan, ke ibu bapa ke ibu bapa anak hmm. tersebut ya dalam membentuk kesihatan mental kanak-kanak amat betul. penting juga sekarang sekarang ini ya tuan ya ini dapat kita nafikan ini dapat ditutup hmm. mata tutup telinga uh, telah uh, telah berterjadi juga di dunia sekarang ini hmm. di mana anak-anak uh, ada juga masalah-masalah mental Berdepan, mereka itu sendiri ya? uh, kehidupan daripada sekolah daripada yeah. rumah rakan-rakan dan juga dunia digital lagi ini hmm. membuatkan mereka sukar untuk kita ni jaga tapi dengan adanya cara sedemikian sekurang-kurangnya sekurang-kurangnya dapat kita ni nilai anak-anak ni apakah hmm. cara pembelajaran ataupun pendidikan ataupun gaya keibubapaan ke kita, kita ni uh, untuk anak-anak betul mm -hmm. sekali baik uh, kita ada masa lebih kurang kurang daripada 2 minit mungkin ada sedikit nasihat ya uh, mm. kepada ibu bapa khususnya mm -hmm. dalam kita ni sama-sama uh, membentuk apa persekitaran yang sehat terhadap kesihatan mental anak-anak lah dalam gaya mm. keibubapaan ni okay sedikit saja. Jadi apa yang saya akan katakan adalah untuk mempelajari diri orang sendiri dahulu lah. Sebab apa yang ketani mahu macam yang saya beritahu tadi Selalunya, anak-anak akan mempelajari apa yang orang nampak daripada ibu atau bapa. Betul betul. Hmm. Jadi memang penting untuk ibu bapa itu untuk reflek lah ala diri orang sendiri, hmm. memahami mengapa orang bertindak atau ada reaksi terhadap sesuatu hmm. tingkah laku arah anak orang atau supaya orang dapat terangkan dengan lebih efektif, dengan lebih um, clear lagi mengapa dia orang marah atau mengapa dia orang suka salah, salah beberapa tingkah laku yang anak dia orang itu lihatkan daripada diri dia orang itulah betul jadi itulah sebenarnya anak-anak uh, ini, uh, ibu bapa inilah sebagai cerminan mereka jadi betul. cubalah segala uh, sedaya upaya yang kita ini berikan Uh, penyakit ini gaya keibubapaan yang seimbang dan juga sesuai mengikut dengan situasi itu. Baik, apapun kita ucapkan ribuan terima kasih uh, kepada Tuan Haji Muhammad Danial Al-Zizi bin Haji Mahadi, merupakan psikologis klinikal kerana berkesudian uh, untuk sama-sama memberikan pencerahan dan juga memberi sedikit ilmu uh, berkenaan dengan gaya keibubapaan dalam membentuk kesihatan mental kanak-kanak. Kita cakap ribuan. Terima kasih sekali lagi. Kasih. Ya, dan insyaAllah kita berjumpa lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.